musim tengkujuh dijangka bermula Sabtu ini. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, berita tengah hari bersama saya Muhammad Shah Musa. Malaysia membuat keputusan untuk hadir pada persidangan Minggu Pemimpin Ekonomi Kerjasama Asia Pasifik APEC 2023 di San Francisco, California, Amerika Syarikat pada 11 hingga 17 November ini. Perdana Menteri berkata keputusan dibuat bagi menjaga hubungan diplomatik, keamanan dan ekonomi. Walau bagaimanapun, Dato' Seri Noor Ibrahim menegaskan tidak akan berganjak mempertahankan keadilan dalam memperjuangkan hak rakyat Palestin. Maka setakat ini, umpamanya saya memutuskan untuk hadir di persidangan APEC yang dihadiri oleh semua negara-negara Asia, bukan ASEAN, Asia, atas undangan Presiden Biden ke San Francisco. Ya, tentunya keputusan ini tidak mungkin tidak menyenangkan sebagian pihak, tapi ya, kalau ia pun, janganlah hukum saya sebagai pro-Israel dan menghadap persidangan itu. Karena saya sebagai Perdana Menteri, saya nak kena jaga-jaga kepentingan negara ini. Tambahnya, semua negara terlibat telah menyatakan pendirian untuk hadir pada persidangan tersebut. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pimpunan Warga Kementerian Kewangan bersama Perdana Menteri di Putrajaya. Monsun Timur Laut MTL atau musim tengkujuh di Malaysia dijangka bermula pada 11 November ini dan berterusan sehingga Mac tahun depan. Menurut Jabatan Meteorologi Met Malaysia, dalam tempoh tersebut, 4 hingga 6 episod hujan lebat dijangka berlaku bermula Sabtu ini. Ketua Pengarah Met Malaysia Muhammad Helmi Abdullah berkata semasa fasa awal MTL dari November 2023 hingga Januari 2024, episod hujan lebat dijangka berlaku di Kelantan, Terengganu, Pahang, Johor dan Barat Sarawak. Namun sekiranya luruan monsun yang berlaku adalah kuat dan pada masa sama wujud sistem cuaca tekanan rendah, hujan lebat berterusan boleh berlaku di negeri-negeri lain di Malaysia. Katanya hujan lebat berterusan untuk tempoh beberapa hari boleh mengakibatkan banjir di kawasan berkedudukan rendah dan kawasan kerap banjir. Selain itu, tiupan angin timur laut secara berterusan dan kencang boleh menyebabkan laut bergelora, risiko kenaikan paras laut dan ombak besar di perairan Laut China Selatan. Pada fasa akhir MTL iaitu Februari hingga Mac 2024 pula, dijangkakan utara Semenanjung, Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Kelantan dan Terengganu, Sabah, Labuan dan utara Sarawak mengalami kurang hujan. Keadaan cuaca panas dan kering yang dijangka bermula Mac tahun depan berpotensi menyebabkan berlakunya gelombang haba. Orang ramai dinasihat bersiap sedia menghadapi musim tengkujuh serta peka dengan maklumat, nasihat, ramalan dan amaran cuaca yang dikeluarkan. Perkembangan banjir dua negeri, jumlah penduduk terjejas yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS di Perak dan Selangor mencatatkan peningkatan pagi ini. Di Perak, jumlahnya meningkat kepada 299 orang daripada 87 keluarga berbanding 257 orang daripada 74 keluarga malam tadi. Mereka ditempatkan di 4 PPS di daerah Hilir Perak dan Kerian. Sementara itu, Jabatan Pengairan dan Saliran melaporkan paras Sungai Bido di Cangkak Jong berada pada tahap bahaya 4.10 meter, manakala Sungai Kerian di Selama pada tahap amaran 12.21 meter dan Sungai Kinta di Wir Tanjung Tualang pula dalam keadaan berjaga-jaga pada paras 13.30 meter. Di Selangor, jumlah penduduk terjejas juga bertambah kepada 673 orang daripada 170 keluarga berbanding 547 orang daripada 144 keluarga malam tadi. Sebuah lagi PPS dibuka di Dewan Serbaguna MBSJ Camellia Seksyen 10 Putrahaig Subang Jaya yang menempatkan 91 orang. Pembukaan PPS berkenaan menjadikan 7 PPS telah dibuka di negeri itu termasuk 2 di Hulu Langat serta 4 PPS di Sepang.
persidangan Dewan Rakyat. Antara yang menjadi perhatian kali ini mengenai perbelanjaan, promosi dan publisiti hebahan kerajaan serta pendirian kerajaan terhadap rakyat Palestin. Perincanya langsung bersama Syamimi Sarifan di Parlimen. Mimi. Terima kasih, Syah Musa. Tiada sebarang peruntukan baru dibuat bertujuan mempromosi kerajaan perpaduan pada tahun 2023. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pihaknya hanya meneruskan kontrak perjanjian pada 2022 yang telah dibuat oleh kerajaan terdahulu. Kerja-kerja promosi dan publisiti dibuat termasuk iklan di media sosial dan media massa serta pemasangan papan iklan luar. Peruntukan yang kecil ini, yang selebihnya seperti mana saya sebutkan, akan dimanfaatkan untuk menyediakan beberapa iklan atau penerbitan yang boleh memberikan penjelasan lanjut. Saya tidak fikir ini terlalu bermasalah seandainya kita punya program yang jelas dan turun menyantuni rakyat. Tetapi untuk berbelanja lebih daripada itu, saya tidak fikir ia selaras dengan prinsip pengurusan cekap dan tata kelola yang kita sebut selama ini. Sejak 2020 hingga 2022, kerajaan telah membelanjakan RM700 juta bagi tujuan promosi dan publisiti. Baik, seterusnya, kerajaan tetap berpendirian teguh menyokong perjuangan rakyat Palestin, malah mengutuk sekeras-kerasnya penganiayaan serta pembunuhan orang awam yang berleluasa. Kerajaan tidak mengiktiraf mana-mana keputusan, mana-mana negara termasuk Amerika Syarikat yang mengenakan sekatan atau sanction secara unilateral. Kita hanya mengiktiraf keputusan Majlis Keselamatan Bangsa-Bangsa Bersatu yang dibuat apa yang disebut sebagai multilateral. Jadi tentunya kita pertama tidak bersetuju dengan cara dan dibuat oleh Amerika Syarikat. Keduanya, dia tidak mempengaruhi dasar di keputusan kita. Sebab itu, soal pertama, hubungan dengan Hamas kita teruskan dulu dan sekarang. Dan kita tidak menganggap menghukum Hamas sebagai badan pengganas. Beliau menjawab pertanyaan Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal. Malaysia juga akan terus memberikan sokongan berterusan kepada Palestin termasuk meneruskan perjuangan mendapatkan hak dan usaha memberi perlindungan serta bantuan kemanusiaan. Dalam pada itu, Perdana Menteri turut menyelar tindakan sesetengah pihak yang sengaja mempolitikan isu konflik Palestin-Israel. Malah Datuk Seri Anwar menegur pihak yang memandang remeh usahanya dalam membantu memperjuangkan nasib rakyat Palestin. Ini bawah saya sebagai Perdana Menteri. Bulan Julai 23. Julai 2023. The Hague. Isu rakyat, isu hak Palestin dibawa. Dan kita Malaysia walaupun tidak membawa, menyokong apa yang diambil Palestin, membuat kenyataan, memberi bukti, menyokong tindakan Palestin. Bila? Julai 2023. Faham sikit dalam hal ini. Jangan permainkan sebagai bahan politik. Pada kerana hal ini, semua tak kira parti harus bersama memberikan sokongan supaya rakyat Malaysia dan dunia tahu Malaysia satu suara menyokong perjuangan rakyat Palestin. Jelas Perdana Menteri, sepanjang mentadbir negara, beliau telah menghubungi beberapa negara sahabat serta negara Islam dalam memberikan pendirian tegas mengenai isu berkenaan. Saya tidak akan menerima sebarang ugutan. Demikian tegas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika sesi soal jawab di Parlimen. Katanya Malaysia tidak akan sama sekali bersetuju dengan apa jua penindasan mahupun penganiayaan. Dan saya dah beritahu, saya tidak terima apa-apa ugutan. Tidak akan menerima kalau bila ada ugutan. Termasuk ini. Ini maknanya memberi amaran kepada mana-mana negara. Tetapi tindakan bagi kita unilateral tidak sah kerana kita sebagai anggota Kutubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu hanya mengiktiraf keputusan Majlis Keselamatan PBB.
Beliau turut merakamkan ucapan penghargaan terima kasih kepada negara sahabat yang terus memberi ruang mendengar pandangan Malaysia dalam menyokong pendirian memperjuang hak Palestin. Ini termasuk Singapura, Netherlands dan Jepun. Paling akhir dengan Fumio Kishida, Perdana Menteri Jepun. Kerana Jepun mengambil tindakan pendirian yang tegas bersama Amerika Syarikat menghukum Hamas sebagai teroris. Saya bincang dengan dia dan mengatakan bom yang dilempar di Gaza itu lebih parah daripada kesan bom Hiroshima. Malah tadi saya telah beritahu kepada Ketua Setiausaha Kementerian Luar supaya mengutus surat atas nama saya dan rakyat Malaysia mengucap tahniah kepada Guterres, Setiausaha Agung PBB kerana ketegasan beliau untuk mengenengahkan isu yang benar dalam di kalangan yang menimpa rakyat Palestin. Perkembangan selanjutnya, kawasan keselamatan Timur Sabah ESKOM mengekalkan rekod sifar penculikan untuk wang tebusan sejak 2020 hingga kini. Ia hasil kawalan secara bersepadu pasukan keselamatan menerusi rondaan udara, laut dan darat bertujuan meminimumkan risiko ancaman berkenaan. Untuk makluman yang berhormat, ancaman penculikan ada tapi rekod menunjukkan sejak 15 Januari tahun 2020 sehingga sekarang ini kidnap for ransom itu kosong. Saya fikir ini satu rekod yang sangat signifikan. Hal itu kerana ESKOM pertama rondaan, kedua dia juga ada kapal yang dipanggil mothership dan rondaan helikopter dan sebagainya, omnipresent. Itu antara perkara yang dianggap melonjakkan prestasi dan meminimalkan ancaman keselamatan. Beliau menjawab soalan beluran Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berhubung status terkini ESKOM. Sebanyak 414 individu ditahan hasil pemeriksaan fizikal yang dibuat ESKOM di kawasan Zon Selamat Sabah Timur, S-Zone. Ini hasil 1.7 juta pemeriksaan terhadap individu dan kenderaan sejak Januari hingga Ogos lepas. Baik, sekian perkembangan dari Dewan Rakyat. Dewan ketika ini berhenti rehat seketika dan akan menyambung kembali perbahasan pada pukul 2.30 petang dari sungai hingga ke segara. Palestin pasti merdeka. Kembali bersama Syah Musa di studio. Baik, terima kasih Mimi. Kita ke berita seterusnya. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bakal dianugerahkan ijazah kehormat Doktor Falsafah oleh Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM. Menerusi catatan Facebook Sultan Johor, baginda berkenan menerima ijazah tersebut selepas kunjungan menghadap pengerusi lembaga pengarah UTHM di Johor Bahru. Majlis penganugerahan ijazah tersebut dijangka diadakan di UTHM Kampus Batu Pahat pada bulan hadapan. Sultan Ibrahim merupakan Chancellor UTHM sejak 2002 hingga awal tahun 2022 sebelum Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim dimasyorkan Chancellor UTHM baru pada 3 Disember 2022. Tunku Temenggung Johor Tunku Idris Iskandar Al-Haj Sultan Ibrahim pula dimasyorkan sebagai Pro Chancellor UTHM. Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas menyasarkan 100,000 kanak-kanak Hufaz cilik melalui program Tabika Pratahfiz Kemas menjelang 2026. Justru Kemas memperuntukkan sebanyak RM20 juta bagi program yang memberi nilai tambah kepada modul penghayatan Islam merangkumi aspek pendidikan Al-Quran. Program Tabika Pratahfiz disifatkan sebagai perubahan efektif dalam memperkasakan pendidikan Al-Quran kepada kanak-kanak seawal usia. Program ini kita telah rangka daripada awal tahun ini dan melalui pelbagai perbincangan yang telah kita buat antara kita, Yayasan Faham, UPSI, Universiti Pendidikan Sultan Idris dan juga Yayasan Pintar. Dan melalui pembincangan-pembincangan yang telah kita atur, kita telah merangka pelbagai
kaedah modul. Bagi tahun 2024, insyaAllah kita akan mula memperkenalkan sesi pratahfiz ni di 4,000 tabika. Dan pada tahun 2025, insyaAllah 4,000 lagi. Dan pada tahun 2025, 1,500 tabika emas akan melaksanakan program ini di seluruh negara. Bagi pelaksanaan dan persediaan guru, 100 kelas untuk projek rintis telah dijalankan bermula 6 Jun lalu. Kita telah mengadakan latihan kepada guru-guru kita dan dengan menggunakan penceramah daripada Yayasan Pahang, ustaz-ustaz daripada Yayasan Pahang, dan mereka ini telah sedar dengan berbagai kemahiran teknik pengajaran. Kemudian dari segi teknik hafazan, kaedah pembelajaran secara fun learning ini ya, dan juga pentaksiran dan juga pemantauan nanti. Kemas dengan kerjasama Yayasan Pahang, optimis dan komited untuk memperluaskan lagi pelaksanaan modul kepada keseluruhan tabika kemas dari semasa ke semasa. Menjelang sambutan di Pavali hujung minggu ini, kira-kira 100 keluarga di Perai dan Bagan Pulau Pinang mendapat bantuan dan turut diraikan dengan pelbagai tajaan barangan makanan. Meskipun tidak besar, sumbangan berkenaan diharap menjadikan sambutan di Pavali lebih bercahaya dan meriah buat penerima. Satu program sambutan Diwali yang juga diberikan hamper untuk kepada 50 buah keluarga di kawasan Bagan dan Perai, terutamanya kepada keluarga India yang kurang upaya, boleh dikatakan ada OKU, ada juga yang keluarga B40 yang menerima hamper pada hari ini. Ini ada merupakan satu program yang terbaiklah yang boleh dikatakan suasana Diwali ini. Selain meraihkan golongan kurang kemampuan, kanak-kanak turut mendapat duit raya. Pihak penganjur, mereka memberi hamper dan memberi makanan kepada orang-orang miskin di sekitar Batuwet, kawasan Batuwet ini, supaya mereka boleh meraihkan Diwali dengan meriah, sebab kita tahu sekarang barang makin mahal. So mereka tak mampu membeli barang-barang tersebut. Di sini memberi orang kata barang keperluan harian kepada golongan asnaf, yang mana kami rasa mereka juga perlu sambut Diwali. Diwali ini ada satu perayaan untuk semua orang. Lebih 5,000 warga Labuan berhimpun bagi menzahirkan solidariti mereka dengan rakyat Palestin serta mengecam tindakan Israel ke atas orang awam di negara itu. Perhimpunan diadakan bersempena Labuan International Bike Week 2023. Hari ini, saat ini, apa yang berlaku di Palestin? Hari-hari anak-anak, wanita yang tidak berdosa dibunuh dengan kejam. Ini perlu dihentikan. Inilah suara yang kami bawa dalam perhimpunan solidariti untukmu Palestin di Labuan. Selain itu, turut diadakan ceramah solidariti dan persembahan kasidah pelajar Pusat Tahfiz Sri Merinding. Petani, peternak dan nelayan berdepan dengan musibah bencana sehingga memusnahkan hasil tanaman. RM50 juta disediakan di bawah tabung bencana pertanian, memberi pampasan sehingga 50% akibat kerugian. RM50 juta di bawah skim takaful tanaman padi untuk manfaat lebih 240,000 pesawah. Bursa Malaysia dibuka rendah pagi tadi berikutan aktiviti pengambilan untung sederhana selepas mencatatkan kenaikan kukuh semalam. Indeks ABM KLSI naik 2.10 mata kepada 1,462.57 mata setakat pukul 12.05 tengah hari tadi. EA Teknik cemerlang di kaunter saham paling aktif meningkat 4.5 sen kepada 38.5 sen.
diikuti Run Hill sebanyak 3 sen kepada 91 sen. Sebaliknya, PDZ kekal pada 5.5 sen. Sementara itu, edaran mendahului kaunter saham paling untung dengan pertambahan 27.5 sen kepada 79 sen. Aji turut meningkat 16 sen kepada RM15.44, manakala TM naik 15 sen kepada RM5.32. Ringgit dibuka rendah berbanding dolar Amerika Syarikat ketika dagangan bermula. Ia berikutan pembetulan teknikal selepas menyaksikan pergerakan mata wang tempatan kembali rancak beberapa hari lalu. Pada pukul 12.30 hari, ringgit dinagakan pada 4.65 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.44 dan berada pada 3.10 berbanding yen. Ringgit dinagakan pada 5.74 berbanding pound sterling dan disebut pada 4.98 berbanding euro. Manakala berbanding baht, ringgit didagangkan pada 13.12. Ekonomi digital Malaysia mampu mencapai potensi penuh mencecah $30 bilion Amerika Syarikat menjelang tahun 2025. Menurut laporan e-Economy, nilai barangan kasar sektor berkenaan diunjur antara $45 bilion dan $70 bilion dalam tempoh 7 tahun akan datang. Laporan yang memfokuskan kepada kemajuan ekonomi digital Asia Tenggara itu diterbitkan Google bersama Temasek dan Bain & Company. Laporan sama menyebut menangani halangan seperti isu bekalan dan keselamatan boleh meningkatkan penyertaan pengguna bernilai tinggi sekaligus membolehkan ekonomi digital negara mencapai potensi penuh GMV mencecah $30 bilion Amerika menjelang tahun 2025. Pengarah negara bagi Google Malaysia, Samuel Saini berkata, pemulihan semula sektor pelancongan serta tren digital pengguna dalam e-dagang dan penghantaran makanan akan menyumbang kepada pertumbuhan sektor tersebut. Beliau turut mengunjurkan pertumbuhan GMV, sektor ekonomi digital antara $45 bilion dan $70 bilion mereka didorong pencapaian negara dalam meningkatkan keterangkuman digital terutama kawasan luar bandar. Suruhanjaya Integrity Agensi Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my. Perkembangan luar negara, lintasan Rafah antara Semenanjung Gaza dan Mesir dibuka semula semalam bagi urusan pemindahan warga asing mereka yang memiliki dua kewarganegaraan dan rakyat Palestin yang cedera. Lintasan itu dibuka semula selepas perjanjian dengan Israel dijamin dengan penghantaran oleh Mesir untuk membenarkan pemindahan penduduk yang cedera. 6 ambulans tiba di bahagian Mesir di lintasan itu untuk membawa rakyat Palestin yang cedera ke hospital. Mesir menyatakan ia akan membantu memindahkan kira-kira 7,000 warga asing melalui lintasan tersebut. Minggu lalu, lintasan itu dibuka selama 3 hari pada Rabu, Khamis dan Jumaat bagi membolehkan berpuluh-puluh rakyat Palestin yang cedera dan ratusan pemegang pasport asing menyeberang sebelum ia ditutup Sabtu dan Ahad di tengah-tengah pertikaian mengenai laluan ambulans. Arab Saudi, Jordan, Qatar dan Yaman mengutuk kenyataan Menteri Kabinet Israel yang mencadangkan untuk menggugurkan bom nuklear di Gaza. Kenyataan celupar Menteri Israel itu turut dikecam pemimpin dunia. Negara-negara Arab menyifatkan kenyataan itu mencerminkan sikap tidak peduli nilai kemanusiaan, etika agama dan undang-undang. Jordan mengecam kenyataan tersebut dan menyifatkan sebagai pembunuhan beramai-ramai dan jenayah kemanusiaan. Kementerian Luar Qatar pula menyatakan ancaman itu merupakan hasutan untuk melakukan jenayah perang. Ia juga terbukti kebencian Israel terhadap Palestin dan melambang sikap ekstrim yang belum pernah berlaku sebelum ini. Genap sebulan perang Palestin-Israel, angka korban di Gaza akibat serangan tentera Zionis kini melebihi 10,000 orang. Lebih 73% korban terdiri daripada kanak-kanak, wanita dan orang tua.
Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, rejim Israel membunuh 10,022 mangsa dan mencederakan lebih 25,000 yang lain. Jumlah korban itu termasuk 4,104 kanak-kanak dan 2,641 wanita. Sejumlah 2,350 lagi hilang termasuk kira-kira 1,300 kanak-kanak. Mangsa yang hilang dikhawatiri tertimbus di bawah runtuhan bangunan yang musnah akibat serangan udara tanpa henti rejim Zionis. Keganasan tentera Yahudi itu juga menyebabkan 70% daripada 1.5 juta penduduk Palestin hilang tempat tinggal. Tentera Israel turut memutuskan semua jenis perkhidmatan komunikasi di semenanjung Gaza. Pengeboman Israel juga merosakkan lebih 200 sekolah dan 80 bangunan kerajaan serta 52 buah masjid, manakala 7 gereja rosak teruk. PBB menggesa gencatan senjata di wilayah 2.4 juta penduduk di mana rejim Israel memutuskan bekalan air, makanan dan bahan api. Kementerian Kesihatan Palestin juga menyatakan seramai 153 lagi terkorban di tebing barat dalam tempoh sebulan perang tercetus, sementara angka cedera meningkat kepada lebih 25,000 di Gaza dan 2,200 di tebing barat. Tentera Zionis kini melancarkan serangan bom ke atas lebih banyak sekolah, ambulans dan 3 hospital hingga menyebabkan banyak kematian. Kemarin, serangan udara Israel yang menyasarkan sekolah Al-Fahura di kamp pelarian Jabalia menyebabkan sekurang-kurangnya 15 orang terbunuh, manakala lebih 70 lagi cedera. Selain orang awam, seramai 192 anggota perubatan, 18 petugas kecemasan dan kakitangan pertahanan awam terbunuh akibat keganasan Israel. Pertempuran penjajah Israel dan Hezbollah juga semakin meruncing di sepadan Lebanon. Tular sebelum ini, isu mengaitkan Parti Keadilan Rakyat dengan Liberal International. Biarpun penafian telah dibuat, namun masih ada pihak tertentu menuduh sebaliknya. Dakwa mereka, keadilan anggota pertubuhan berkenaan. Entiti itu pula aktif menyokong Israel. Pasukan Biar Betul mendapati tuduhan terbabit adalah fitnah. Semakan di laman sesawang pertubuhan itu mendapati logo keadilan telah diturunkan. Perkara itu sekaligus membuktikan sememangnya parti terbabit bukan anggota gabungan berkenaan. Kepada semua, saya harap hentikan tumahan. Saya tahu berdasarkan maklum balas yang saya terima daripada pihak MCMC sebagai contoh, kita dapati ada lebih 200 aset, 200 konten berkait dengan Liberal International yang cuba menyerang Parti Keadilan Rakyat, menyerang saya, menyerang Perdana Menteri. Jadi memang ada coordinated behavior, ya, dan ini adalah serangan politik. Dan penting saya jelaskan secara fakta, based on facts, Keadilan bukan ahli Liberal International. Jadi hentikanlah tumahan dan fitnah yang cuba dilempar. Kepada si kaki fitnah, ini message untuk anda. Saya akan minta kawan-kawan, terutama para peguam, untuk mengambil kira tomahan fitnah jahat yang dibuat oleh beberapa pihak yang tidak bertanggungjawab, yang cuba mengaitkan keadilan dengan Liberal International dengan niat yang jahat. Jadi kita akan teliti, sekiranya ada keperluan, kita akan ambil tindakan perundangan. Noktahkan rantaian fitnah. Penyebarannya merupakan kesalahan. Terima fitnah atau maklumat palsu, segera lapor ke SKMM. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Sekian berita tengah hari, Malaysia Madani, Tekad Perpaduan, Penuh Harapan. Assalamualaikum.